and action. We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear like the memory of Assalamualaikum. Hi guys. So hari ni kecek mata. Kita nak buat video whisper channel. Okay, enjoy the video. Okay, mari. Nak buat apa? Nak promo? Ya ni nama apa mu? Nama apa? Mau nama apa? Nama thanks. Bayar lah. Bayarlah. Tak lupa. Cepat ah. Lagu ni deh. Dengar dah ke segar? Cepat. Ya. Mana ngaku kacau ni? Nah, dengar ni. Kau. Sombong amat. Ada tu memang banyak kelihatan. Dengar tak? Tu mana ni kita? Ayah. Betul? Aidan. Ya, ya. Ya, ya. Ya, Zana. Sombong amat. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Zana. Kaya. Kaya. Ya, ya. Nana. Ayuh eh, pekuk lah. Ya, ya. Nenge, ya, ya. Sebel lah. Orang-orang, cancer. Pocong. Bodoh. Boyo. Bodoh. Bodoh. Sombong amat. Mongo. Pana. Prada. Spoiler guys. Prada. Parda. Prada. Prada. Ponde. Poje. Ponye. Ponde. Ponye. Poje. Monye. Poji. Monye. Monye.
lagi. Sombong amat. Sema. Dua lagi. Haki Rusli. Kucing. Haki Rusli. Ah, Haki. Aye. Ambil dua lagi. Hacking Rusli. Aye. Hacking Rusli. Hacking. Stop it. Ha. Rusli. Kucing. Nah, Hacking Rusli. Dua ada gini. Segabu. Segabu dong. Sorry. Jauh. Jago. Oh, apa ya? Pih, makan dong.